kita nak testing Crola Aismat. Crola Aismat, Guinton Aismat. Maaf. Tengah dalih sikit. Dekat dalam Myvi 2018, quite baru jugalah. Okay. So kita tengoklah macam mana. Yang ni dia punya seat adalah seat leather. So macam yang saya cakap lah, kalau seat leather ni agak sukar. Sebab apa kita kena testing dulu? Sebab Myvi ni sensitif, you know. Tak boleh main masuk je kat seat dia. Kan goyang lah, terapung lah, menyampah mak. Cuba yang diam-diam sudahlah. Kalau kita nak pasangkan seat Aisofit, mulakan dengan Aisofit lah. Kalau nak mulakan dengan Bismillah pun boleh, tak ada masalah. Okay, dimulakan dengan Bismillah. Macam tu. So, ni kalau dah lock, dia akan jadi warna hijau. Gitu. So, semua dah ngam, tolak. Oh, ni. Kepala kalau boleh naikkan, naikkan. Kalau tak boleh cabut, pelik lah tak boleh cabut. Tu pakai kereta apa tu. Yang kalau kepala bercantung tak boleh lah kan. Tapi kalau boleh cabut, better cabut lah. Okay. Mak dah cakap. Mak dah cakap. Tak apa. Mak masih nak berkeras juga. Kita guna Aisofit adapter. Mana Aisofit adapter mak ni? Ni. Dia punya horok pula. Baru nak marah. Kita ni nak. Tak apa, kita penyabar. Okay, kita penyabar. Alahai, plastiknya pun kecil meot. Okay. Alright. So ni. Keluar. Selit je. Ini. Hilang 1 liter air mineral aku. Macam ni. Hey, dah masuk pun. Okay. Dia kena masuk tepat. Allahuakbar. Ini tak boleh dah sebab dia langgar ni. Abang dia punya, dia tak boleh nak masuk dalam adapter tu sepenuhnya. Nampak tak? So dia goyang. So kepada yang mencari Aismat untuk Myvi tu, carilah kasih lain je. Nak senang pakai jelah sibet. Alahai. Video yang kedua untuk Myvi 2018. Kali ni untuk You Baby Pro R1 Tunai punya version. Okay. Hat ni memang customer VVIP lah. So siapa yang nak book saya pasang kasih, book cepat. Tak ada agurau. Bismillah. Dimulakan dengan Bismillah. Okay. Buka Aisofit. Aisofit dia warna kuning. Semat doh. Mantap. So masuk. Okay. Dah hijau. Ni pun dah hijau. Tolak. Sikit lagi. Ya Allah. Kalau korang tengok tak? Macam mana? Tengok eh. Kenapa saya cakap goyang. Sebab ni Aisofit langgar dengan Aisofit. Macam mana dia nak lock? Faham tak? Itulah maksud saya goyang. Bukannya goyang tu. Bukan. Sekejap. Kita kena try pasang adapter sikit. Mana tahu adapter jalan kan? Dia punya lekuk ni bagus sikit. So, buka je lah bukaan dia. Lama. Tarik sikit. Sebab leather kan? Leather seat ni. Macam saya cakap lah, dia ketat. Teringat Minion je betul. Okay. Okay. Oh my god. Wah. Boleh? Sikit lagi. Tak boleh lah. Goyang lah Mat. Lepas juga goyang. Saya dah nampak
masalah yang sama. Anterior bumper bercantum, langgar dengan adapter, nak masuk pun tak lepas. Susah, susah. Tak apa, jangan give up. Banyak lagi model kasih yang ada. Jom kita try lagi. So guys, ni kasih yang ketiga untuk MyV 2018. Kita try Kiko Unico Evo. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap masuk lah eh. Sebab customer ni request, dia nak kasih SOV tapi tak nak yang ada support lag. Dia nak yang top tether punya. So kita test sampai boleh lah. Okay. Ini kuat lah. Ha, nampak? Sebab testing kasih ni, aku penat lah duduk sekejap. Balik kita dalam rancangan memasang kasih dalam kereta MyV 2018. So, kasih ini ke Evo ni, kalau kita nak testing kasih tu, dia fit ataupun tidak, ataupun dia goyang teruk ataupun tidak. Macam saya tangan kidal. So, saya kena guna tangan yang dominant. Okay. Ni. Nampak? Pegang base dia, kita gerak. Dia tak gerak, tak goyang lebih 1 inci tu, maknanya okey. Try pasang top tether dia pula. Okey. Sekejap, kena buka bonet. Untuk MyV, kita kena buka bonet belakang. Okay. Nampak tak ni top tether? Dia tunjuk bawah ni. Ah, nampak? Tengok bukaan tu. So, cakup. Oh ni mu gagal lah nak jatuh pun. Okay. So top tadi dah siap pasang. Macam ni. Nak 360, tarik, pusing. Nampak? Dia takkan lock full position, depan belakang je. Kalau dia dah start ada depan ni, ikat balik bagi ketat. Jangan longgar macam ni lah. Kepala. Dia langgar kepala aku dengan payung, Mat. Lepas tu pusing belakang. Nak ambil baby, pusing. Ni. Nice. Kena panjang kat tu.